Saya tak tahu dah berapa kali saya nak cakap benda ni dengan awak. Tapi kalau kali ni awak tak dengar juga cakap saya, kita putus. Nak putus, putuslah. Macam lawa sangat pula. Suara pun dah macam jantan. Perangai pun dah macam jantan. Ni apa? Please. Please stop smoking. Berhenti rokok. Saya tak tahu dah berapa kali saya nak cakap benda ni dengan awak. Dan awak pun dah berapa kali janji dengan saya yang awak akan berhenti rokok. Tapi awak tak berhenti pun. Penipu. Ha? Perangai macam Hang Suang. Eh. Please lah. Ha? Awak cakap awak sayangkan saya. Tapi benda simple saya minta pun awak tak boleh buat ke? Awak boleh hidup tak ada saya, tapi awak tak boleh hidup tak ada rokok. Awak cakap senang lah. Ha, perempuan minta. Awak cakap saya hidup tanpa rokok tak boleh. Memanglah. Saya kenal rokok tu daripada saya dah jadual. Saya kenal awak baru-baru je. Memanglah saya tak boleh hidup tanpa rokok. Awak boleh mati ke sayang tak isap rokok? Sejak kenal awak, asyik awak popek. Itu je awak tahu. Lepas tu nak merajuk. Eh, pergi lantar lah awak nak merajuk ke. Awak nak apa ke. Saya perlu beli apa awak. Ha, banyak lagi perempuan. Rokok seludup yang susah cari. Dah putus-putus lah. Awak blok je saya punya nombor semua WhatsApp. Tak beri je sangat. Kan, pergi cari lelaki yang tak merokok. Awak tahu tak? Perokok ni adalah penyumbang cukai yang terbesar sekali. Kat Malaysia tau. Pergilah main jauh. Syok.